Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat petang kami ucapkan kepada anda. Dari Stadium Gelora Bung Karno, beginilah barisan kesebelasan utama yang bersatu. Dan manakala bagi pasukan Myanmar, kita perlu... Pasukan itu akan layak ke peringkat akhir. So, pada saya, kita harus bermain bermati-matian untuk meneruskan, mempertahankan kita punya perlawanan terakhir peringkat kumpulan dengan menewaskan pasukan tuan rumah. Tetapi di perlawanan ini adalah berlainan sekali. Oh, peluang menarik untuk pasukan Malaysia. Oh, satu peluang terbuka sebentar tadi. Syahrul Azwari, lintangannya berjaya di pentas paruh akhir bersama Malaysia dan Indonesia. Fakri, peluang untuk Fakri. Beliau telah menjalankan tugas dengan baik. Sebagai pemain, beliau adalah pemain yang baik. Gerakan selangan mereka dilihat. Belum lagi menimbulkan bahaya benar kepada pasukan negara kita. Sepak tolakkan ke dalam. Berjaya dikawal. Sukan Asia Tenggara yang ke-26 yang kini rancak berlangsung di Indonesia. Satu lagi peluang asal Malaysia. Hasarudin melakukan hantaran ke depan. Kawalan Izzak. Izzak lepas. Bagaimana dari Izzak? Cantik hantaran ke depan. Dan bagaimana di sana? Peluang. Gol! Kebimbangan dan kerisauan pada gerakan Izzak Faris tadi. Yang menggunakan susuk tubuh beliau yang besar ini untuk menghalang ataupun dapat menewaskan pemain pertahanan pasukan Myanmar. Satu hantaran lintang yang cantik. Fakri Syahrani meluru. Sungguh pun dia dibaluti kecederaan. Namun dia bingkas pantas ke depan. Dan melakukan satu terjahan tepat ke pintu gol untuk memberikan gol pertama pasukan Malaysia. Untuk Malaysia menewaskan Myanmar 1-0. Melangkahkan Malaysia ke perlawanan akhir Sukan C 2011.